Lagu mana selawat zikir yang betul? Adakah kena tahu makna? Tidak syarat nah. Tidak wajib kita mengetahui makna zikir yang kita sebut. Subhanallah, alhamdulillah. Semata-mata kita sebut sudah dapat pahala. Kalau kepahai makna, dapat pahala menghayati pula makna dia, kogapa dia. Tetapi semata-mata kita baca petihah, bismillahirrahmanirrahim, boleh pahala. Kita sebut sallallahu alaihi Muhammad, tak faham makna kogapa dia, boleh pahala. Nah, tak syarat ada makna. Nah, hak penting kita baca molek, boleh pahala. Lafaz yang panggil lafaz tu ibadat. Antara lafaz ibadat Al-Quran, selawat, zikir lain tu khilaf ulama. Ada kata kena tahu makna baru boleh pahala. Manakala Al-Quran, selawat dan la ilaha illallah, tak tahu makna pun boleh pahala. La ilaha illallah, selawat, baca Al-Quran, tak tahu makna, tak faham kau apa, tetap boleh pahala. Kerana lafaz dia tu, perkataan dia sendiri tu berpahala dah. Eh, bukan sikit-sikit, satu huruf ayat Quran dapat 10 pahala. Eh. Kalau baca dalam Quran pula, dalam semaya, 100 kali. So ayat, so perkataan, so huruf, 100. Kan, eh.